berhenti menularkan berita banjir dan gambar-gambar lama di platform media sosial dan WhatsApp. Itu pesanan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM Datuk Saifuddin Abdullah kepada netizen agar tidak menimbulkan kegusaran terhadap masyarakat, khasnya penduduk yang berada di kawasan terjejas banjir dan ahli keluarga lain yang terlibat. Pesanan itu dikirimkan buat mereka yang tidak henti menularkan kembali gambar maupun video keadaan banjir tahun-tahun sebelum ini di laman sosial semata-mata untuk menjadi penyampai berita meskipun tidak tahu bahawa sumber itu sahih atau tidak. Saya harap kita janganlah menularkan kisah-kisah dramatis yang tiada kebenaran. Dari satu segi dia memburukkan keadaan. Dia juga meninggalkan imej yang tak baik. Sedangkan saya tahu pasti pasukan beruniform bukan sekarang, dari dulu. Ya, saya membesar di tepi sungai Semantan, di Temerloh. Saya biasa pindah banjir. Saya biasa dibantu oleh pasukan keselamatan. Itu dari tahun zaman saya kecil. Sekarang mereka lagi well trained. Sekarang di pihak kerajaan, kita ada suatu tata cara kerja yang dah tetap dipanggil arahan 20 MKN. Apabila banjir berlaku di sesuatu kawasan, pegawai daerah akan menjadi pengerusi bilik gerakan banjir. Jadi semua agensi dah bersiap sedia, mereka dah bermesyuarat berbulan-bulan bersiap, dan ketua kampung, JKKK sama bertentua lumus. Semua bersiap sedia. Semua agensi bekerja dengan teratur dan sistematik. Sementara itu, setakat jam 1 tengah hari Isnin, Pahang merekodkan 10,739 penduduk terjejas banjir daripada 3,319 keluarga yang ditempatkan di 202 pusat pemindahan sementara PPS di 9 daerah termasuk Kuantan. Dalam kawasan daerah Kuantan, saya difahamkan ada 31 buah PPS yang telah beroperasi. Dalam kawasan Parlimen Indramahkota ada 7. Setakat ini, Alhamdulillah, semuanya nampaknya berjalan dengan begitu baik. Kita melaksanakan arahan 20 MKN. Semua agensi akan bekerja mengikut tata cara yang telah ditetapkan. Masing-masing dah tahu tugas dan fungsi. Guru besar, GPK dan guru-guru akan bantu. Ketua kampung, pengerusi KRT, JPM, pihak bomber, polis semua membantu. Dan semalam daripada mula proses memindahkan sampailah ke PPS, pihak saya, kita bantu dalam dua kategori. Yang pertama, pada peringkat awal kita sediakan sedikit makanan untuk mereka. Bukan saya saja, Yang Berhormat Adun Berserah juga menghantar bantuan. Kemudian yang kedua ialah kita menokok tambah apa-apa yang diperlukan.